Okey, Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Kita sambung semula. Okay, tadi kita dah masuk, kita dah tengok bahagian yang berwarna merah. Okay, sekarang kita nak tengok bahagian yang warna biru pula. Okey, apa yang dikatakan dengan penggunaan irrasulus? Okey, bila kita cakap irrasulus, bermaksud kalau kita terjemahkan satu-satu, dia dikatakan kecuali 20 minit. Tapi bahasa yang mudah bermaksud kurang 20 minit. Okey, contoh pukul 8.20 kita kata as-sa'atu at-tasi'atu irrasulus. Itu lagi 20 minit kurang pukul 8. Dah pukul 9. Pukul 9 tapi kurang 20 minit. Maksudnya dah pukul 9 kurang 20 minit. Pukul 9 tolak dah 20 minit, bermaksud 8.40 lah. Okey. Okey. Kita tengok jam ni. Kita kata kam as-sa'a al-an. Pukul berapa sekarang ni? As-sa'a al-khamisah illa sulus, bermaksud pukul 4.40 minit. Kenapa kita tak boleh baca pukul 5.40? Sebab sekarang ni dia cakap pukul, jam ni menunjukkan 4.40 minit. Jadi kita kena tulis as-sa'atu, ataupun kita kena sebut as-sa'atu al-khamisatu illa sulus. Okey, dekat sepatutnya 4.40, tapi bila kita tulis dia jadi al-khamisatu, kita tambah 1 jam. Okey, tambah 1 jam dekat 4 ni dia jadi 5. Lepas tu 40 minit kita tambahlah seperti biasa, kita tulis seperti biasa illa sulus. Jadi jawapannya as-sa'atu al-khamisatu illa sulus. Ini yang saya kata tadi, tambah 1 jam. Tambah 1 jam dekat mana? Dekat ni, dekat jam 4 ni. Sebab kita tengok 4.40. 4 mana jam? 4 itu ialah jam. Tambah 1 jam kat dia, dia jadi 5. Illa 40 minit kita macam biasa, illa sulus. Faham? Yang kita tukar ialah jam sahaja. Okey, ini untuk illa sulus. Kalau illa terus illa rubuk 15 minit, iaitu 45 minit. Bahasa Melayu dia nak senang faham 45 minit. Okay, macam mana pula? Kita tengok soalan dia. Kam as-sa'a al-an. Pukul berapa sekarang? Pukul berapa sekarang? Okay, sekarang pukul 2.45. Pukul 2.45. Macam mana kita nak sebut? Macam mana kita nak tulis? Yang pertama, sebelum awak sebut, awak kena tambah 1 jam dekat jam ni. 2.45. Awak tulislah guna pensel 2.45. Okay, tambah 1 jam. Okay, awak pun tulis as-sa'atu as-salisatu. Okay, 40 minit. Apa dia 45 minit? Illa rubuk, tulislah 45 minit. Okay, boleh nampak? Boleh faham? Okay, as-sa'atu. Jadi jawapannya kita tulis as-sa'atu as-salisatu illa rubuk. Faham? Ingat, setiap yang berwarna biru, bahagian yang berwarna biru, dekat jam dia kita kena tambah 1 jam. Bila kita nak sebut, kita nak tulis. Dekat bahagian minit, tak payah tambah apa-apa. Tulis je. 40 minit illa rubuk. Kalau 40 minit illa sulus. Okay? Baik, seterusnya. Tengok jam ni. Pukul berapa pula? Kam as-sa'a al-an. Illa asyara. Ini bahagian illa asyara. Kecuali 10 minit ataupun kurang 10 minit. Okay. Pukul berapa sekarang? Pukul 1.50. Macam mana kita nak tulis? Macam mana kita nak sebut? Kita kena tambah 1 jam dulu. Kat mana kita tambah 1 jam? Dekat 1 je lah. 1.50 tambah 1 jam. Jadi apa? As-sa'atu as-saniyatu. 50 minit tulis kat 50 minit. 50 minit ni, bahagian minit ni nak tambah apa-apa tak? Tak payah tambah apa-apa. Okay, boleh faham? Boleh? Jadi jawapannya as-sa'atu as-saniyatu illa asyara daqa'iq. Cuma yang bahagian yang selalu murid keliru ialah bahagian yang berwarna biru tadi. Dia start daripada illa sulus, illa rubu'i, illa asyara daqa'iq. Okay? Ingat, bila bahagian situ, bila awak nak tulis, bila awak nak jawab, nak sebut, sama ada secara bertulis ataupun menyebut, awak kena tambah 1 jam dekat masa, dekat jam tu tadi. Dekat minit tak payah. Itu tulis dia yang berwarna biru yang saya tunjuk sebelum ni.
Warna biru apa? Illa asyara qaid ke, illa rubu ke, illa sulus ke. Faham? Boleh? Okey, saya tuliskan lagi. Ini sedikit ulangan. As-sa'atu wal awqat. Jam juga waktu. Yang berwarna merah ni bermaksud dan. Bacaan jam seperti biasa. Tak payah apa-apa. Kalau illa ni bermaksud kecuali. Bacaan jam dengan cara tolak atau dikecualikan dari jumlah yang diberi. Ini awak tak payah pening. Kalau warna biru ni, bila nak tulis, bila nak sebut, awak kena tambah 1 jam dekat jam tu. Yang minit tak perlu buat apa-apa. Tulis je seperti biasa. Okay, boleh? Boleh. Okay, saya harap awak boleh faham apa yang saya cuba terangkan kat sini. Okay. Nanti saya akan berikan ke awak latihan yang membentuk kuis tentang tajuk jam dan juga latihan bertulis. Okay. Latihan bertulis tu saya nak awak salin dalam kertas kosong. Okay, buat jawapannya insya-Allah pagi esok. InsyaAllah kalau InsyaAllah doakan keadaan saya sihat dan mengizinkan kita semua sihat, kita boleh attend dalam Google Meet pagi esok seperti biasa pukul 9 pagi pada lewat pukul 9.15 ya. Dan saya akan mintakan soalan yang tentang tajuk jam hari ini dan juga tajuk akidah dan ibadah yang tajuk akidah yang saya suruh buat itu. Okay, minta maaf hari ini saya tak dapat untuk ber-Google Meet. Okay, saya harap awak boleh tengok video rakaman saya ini dan juga saya bagi awak dalam bentuk PowerPoint. Awak perlu baca, awak perlu tengok dan cuba buat latihan. Okay, itu sahaja untuk hari ini. Syukran ala istimaikum. InsyaAllah saya ada di terbuka insyaAllah. Kita akan jumpa pada esok. Okay, terima kasih insyaAllah. Syukran jazilan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.